Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid. Kali ini kita belajar tentang siap siaga, tajuknya tentang senaman regangan dinamik, halaman 52 dan 53. Regangan dinamik ini sangat sesuai dilakukan ketika kita melakukan sesi memanaskan badan. Regangan dinamik sangat bagus untuk kesihatan, untuk otot tubuh badan kita supaya longgar. Maksudnya di sini supaya badan kita, sini-sini badan kita tu longgar tu maksudnya supaya bersedia untuk aktiviti yang berikutnya, yang seterusnya, yang lebih lasak. Sebab itulah senaman regangan dinamik ini sangat dianjurkan dilakukan ketika awal pagi, terutamanya sebelum kita melakukan aktiviti, apa-apa aktiviti dululah, kita melakukan gerakan-gerakan yang ringan. Jadi regangan dinamik ni perlu dilakukan secara beransur-ansur, daripada perlahan kepada laju. Jadi untuk melakukan regangan dinamik ni, dia ada cara, dia ada step. Bukannya buat regangan dinamik ni ikut yang kita fikirkan, nak buat begini, nak buat begini, nak buat begitu. Bukan begitu caranya. Caranya ialah kita melakukan regangan mengikut ilmu. Jadi kita boleh melakukan regangan ni satu tubuh lah, bermula daripada leher, sisi badan, seperti rotasi separa leher, mengangkat dan menurunkan tangan ke sisi badan, mendepa dan merapatkan tangan, fleksi dan ekstensi lutut sambil berdiri, mengayun kaki separa cangkung dan berdiri. Ini sambil bergerak lah, separa cangkung dan berdiri ni berlaku secara berturut-turut dalam pergerakan daripada perlahan kepada laju. Dia ada cara dia. Mengayun kaki begitu juga, yang paling mudah, ayun kaki secara perlahan dan lama-kelamaan barulah kita bergerak lebih laju. Laju pun mengikut kesesuaian tubuh kita. Bukan laju tu mengikut orang lain. Oh, orang tu buat laju, aku nak buat laju. Bukan begitu. Regangan dinamik ni dia sangat istimewa, sangat sesuai untuk kita lakukan pada waktu pagi dan pada waktu senaman PJ ni, pendidikan jasmani ni, dimulakan dengan regangan dinamik. Jadi murid-murid melakukan regangan tu sebenarnya regangan dinamik, iaitu dia perlahan kepada laju. Sebab itu kena bilang 1, 2, 3, 4. Kadang-kadang cikgu tegur, cikgu PJ menasihatkan, jangan bilang cepat-cepat. Ada yang bilang cepat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itu bukan caranya. Kenapa? Kerana regangan dinamik perlu dilakukan secara beransur-ansur, daripada perlahan kepada laju. Seterusnya aktiviti mengilas badan. Dia mengilas badan, kilas kanan, kilas kiri, perlahan-lahan, barulah laju. Dia ada step by step. Kemudian tukar pula rotasi pinggul, pergerakan pinggul kita, angkat kaki, ayun kaki ke kiri, ke kanan, kaki guna ke kanan, guna ke kiri kan, daripada perlahan kepada laju. Itu membongkok dan berdiri. Pergerakan ni disambil membongkok, kemudian kita berdiri. Lepas berdiri, kita bongkok balik. Begitu. Dia ada perubahan-perubahan. Itu dinamakan regangan dinamik. Regangan dinamik ialah aktiviti regangan yang dilakukan dengan pergerakan yang terkawal. Yang terkawal lagu, macam mana terkawal tu? Daripada pergerakan, daripada ansur maju, daripada perlahan kepada laju. Laju pula mengikut kesesuaian tubuh kita. Iaitu pergerakan yang perlahan, pergerakan yang terkawal dan perlahan. Laju pun bukan laju macam berlari tu. Laju dalam keadaan terkawal, laju dalam terkawal, perlahan dalam keadaan terkawal. Jadi kita ada ansur maju di situ. Daripada, maksudnya daripada perlahan kepada laju. Itulah seterusnya kita gunakan apa tajuk yang berikut, tenang-tenang, yang mana ini pergerakan tentang regangan statik. Jadi regangan statik ini selepas aktiviti fizikal dilakukan, biasanya kita aktiviti berat lah. Jadi lepas aktiviti berat seperti contohnya berlari, berlumba lari, contohnya lompat tinggi ataupun berjoging 3 keliling padang ke, 3 pusingan padang ke, itu semua pergerakan yang berat, aktiviti fizikal yang banyak menggunakan tenaga. Jadi untuk kita
menurunkan kadar nadi kita, menurunkan kadar degupan jantung kita, menurunkan kadar suhu kita. Jadi kita elok kita lakukan regangan statik untuk menyejukkan badan. Jadi kita boleh guna regangan statik melalui bagaimana kita menggunakan regangan statik dengan menggunakan otot betis, dengan tangan, menggunakan tangan ditolak ke arah dinding. Untuk otot betis kan, kita guna kekuatan betis. Otot hadapan paha, aktiviti melibatkan otot hadapan paha. Aktiviti melibatkan otot pinggul, otot otot dalam paha, otot abdomen, otot belakang lengan atas, otot sisi badan, otot tengkuk, otot sisi leher. Jadi lengan otot membantu membalikan darah ke jantung. Jadi dia menstabilkan pergerakan jantung supaya lebih stabil. Jadi pergerakan jadi lancar. Pergerakan regangan otot membantu membalikan darah ke jantung. Jadi pergerakan jadi lancar. Otot dia pam darah ke jantung. Kalau regangan otot mengembalikan darah, membalikan darah ke jantung, otot ke jantung. Jadi regangan ini membantu pengaliran darah lah. Otot mengepam darah dan darah yang berada di otot kembali kepada jantung. Jadi pusingan yang cantik lah. Jadi untuk keselamatan masa regangan statik ni, elakkan perlakuan menghenjut ketika meregang otot. Ada atlet, ada orang yang atlet sukan akhirnya mengalami cedera kekal kerana melakukan aktiviti statik, regangan statik secara henjut. Sebenarnya salah, membahayakan otot kita sebenarnya. Henjut ni menyebabkan otot kita diregang secara maksimum dan akhirnya boleh melepasi maksimum kekuatan kekenyalan otot tu. Itu yang jadi bahaya sedikit, menyebabkan cedera kekal lah. Ataupun koyak otot, nak pulih seperti sedia kala tu tak dapat lah. Jadi pulih dalam 70% macam tu je lah. Jadi kita akan hati-hati, jangan henjut. Kita henjut tertekan lah, tekan melebihi kadar kekuatan keupayaan otot kita. Jadi aktiviti regangan ni, aktiviti regangan statik ni, dia menghilangkan atau mengurangkan kesakitan otot selepas beraktiviti. Jadi aktiviti regangan statik ni sangat sesuai dilakukan dalam aktiviti menyejukkan badan. Jadi kita kena tahulah cara regangan yang betul, bagaimana nak gunakan cara yang betul melibatkan otot-otot yang disebutkan tadi. Jadi sebagai tugasan pada hari ini, murid-murid, sebagai tugasan, jadi murid-murid bolehlah membuat satu video pendek, tajuknya regangan dinamik tadi ya. Buat satu video tentang regangan dinamik melibatkan sesi memanaskan badan. Kemudian buat satu lagi video pendek lebih kurang 5 saat, 6 saat untuk regangan statik pula bagi sesi menyejukkan badan. Satu video untuk aktiviti memanaskan badan melibatkan regangan dinamik, satu lagi video untuk regangan statik bagi sesi memanaskan badan. Sekian, terima kasih.